kita akan buktikan satu sama yang dua. Siapakah di kalangan anda yang boleh membuktikan satu bersamaan dua? Kalau 12 kali 6 bersamaan 7, boleh. Sebab 12 kali 7 bersamaan 8. 12 kali 8 bersamaan 9. Itu betul. 12 kali 9 bersamaan 10. Betul lah tu kerana ini 2. Ya tak? Lepas 2 apa? 4. Lepas 4? 6. Lepas 6? Haa betul lah tu. Kerana 6 ni dengan 7. Haa betul lah 6 sama dengan 7. Ya tak? 7 bersamaan 8. Betul? 8 bersamaan 9. Betul? 9 bersamaan 10. Nampak? Haa ini 2. Ini 4. Ini 6. Ini 8. Haa sekarang buktikan 1 sama 2. Siapa boleh buat? Saya bukan semua tahu. Hai, kau mana dah?